Memang banyak sangatlah makan rasuah. Saya sendiri pernah nampak dalam lokap pun makan duit, memang betul-betul anjingnya. Memang saya paling benci macam ni orang. Sebuah video yang menimbulkan kontroversi telah dimuat naik di akaun media sosial yang menggunakan nama Angazaki 9393. Melalui video tersebut, beliau mengatakan bahawa anggota polis di beberapa tempat di Selangor telah terlibat dengan kes rasuah. Menurutnya juga kesalahan rasuah telah berlaku dari luar IPD sehinggalah ke dalam lokap. Di akhir video beliau turut mencabar pihak yang berkenaan agar berjumpa dengannya jika ingin tahu maklumat lanjut. Saya nak beritahu polis daerah Kelang, Lembah Kelang masuk Selangor lah. Tak kira lah Petaling Jaya ke apa, IPD Petaling Jaya ke apa semua. Memang banyak sangat lah makan rasuah. Saya sendiri pernah nampak dalam lokap pun makan duit, luar lokap, luar IPD apa semua pun makan duit. Diorang ni macam anjing lah. Memang anjing, saya cakap. Memang anjing. Anjing, sepenuh anjing. Memang kaparatnya. Memang menyusah hidup orang. Memang tak pernah bagi orang senang. Memang betul-betul anjing. Memang saya paling benci macamnya orang. Kalau tak percaya, mari cari saya boleh hantar ke tempat. Saya memang tak suka macamnya orang. Saya orang negeri Sarawak, saya datang sini cari makan. Tapi saya disusahkan.